Baru-baru ini seramai 56 anggota ATM ditarik kembali dari bertugas di Hospital Medan Malaysia di Cox's Bazar, Bangladesh, ekoran COVID-19. Memandangkan penugasan mereka ditarik balik kembali, bagaimana status pengoperasian Hospital Medan berkenaan ketika tempoh ini dan adakah ia dihentikan atau masih beroperasi? Dan jika masih beroperasi, siapa yang ambil alih hospital berkenaan? Dan soalan seterusnya saya, semalam pasukan National Task Force telah menahan seramai 269 parti di perairan Langkawi. Namun yang kurang enak didengarnya, ada dakwaan setengah pihak mengatakan kawalan perairan negara kita begitu longgar. Mungkin komen Datuk Seri sendiri. Okey, operasi Hospital Medan Malaysia di Cox's Bazar ditamatkan operasi tersebut. Tidak ada lagi kerana 56 anggota kita telah pun dipanggil pulang ketika COVID-19 mula melanda. Mengenai kemasukan Rohingya ke pantai kita, memang benar PAT telah pun membuat statement semalam. Memang benar ada kemasukan, tetapi modus operandi mereka lah yang kadang-kadang menyusahkan kita. Ya, kita kena berada di tempat penguatkuasa kawasan sempadan ini. Apabila sebelum mereka masuk ke perairan kita, mereka telah pun menebuk bot mereka dan mereka charge masuk ke dalam negara kita dengan bot yang telah pun rosak enjinnya, telah pun masuk bot dimasuki air dan sebagainya. Dan bila mereka memasuki perairan kita, mereka 53 daripada mereka terjun ke laut. Jadi kita tidak mempunyai banyak pilihan. Sama ada kita nak membiarkan mereka mati di laut ataupun kita selamatkan atas dasar kemanusiaan. Saya percaya ramai yang menganggap kenapa kita terlalu baik. Tapi atas dasar kemanusiaan, takkan kita nak lihat anak-anak kecil, orang tua dan sebagainya mati di dalam laut di depan mata kita tanpa kita selamatkan mereka. Tetapi kita telah pun membuat keputusan bahawa kita tidak akan benarkan mereka berada di negara kita, dan kita telah minta supaya Kementerian Luar, kita akan minta Kementerian Luar untuk berbincang dengan negara Bangladesh. Kalau yang datang ini datangnya daripada Cox's Bazar, dari lari daripada Cox's Bazar, kita akan hantar balik mereka. Dan mungkin kita akan minta supaya mereka ditempatkan di Pulau Basan di Bangladesh, iaitu kawasan penempatan baru yang Bangladesh, kerajaan Bangladesh bina khusus untuk menempatkan Rohingya ni. Itu yang pertama. Yang kedua juga, kita minta supaya kerajaan kita, Kementerian Luar, berbincang dengan pihak UNHCR ni supaya kalau boleh kita hantar mereka ke negara ketiga. Banyak negara-negara dunia yang mempersoalkan tentang bagaimana Malaysia menguruskan Rohingya ni. Ada negara yang kononnya mengatakan kita tidak berperi kemanusiaan dan sebagainya. Jadi kita minta mereka terima. Kita minta Kementerian Luar berbincang dengan negara-negara ketiga ini supaya mereka menerima pelarian Rohingya ni daripada Malaysia. Dan mereka juga merupakan ahli konvensyen mengenai pelarian 1951. Banyak negara-negara merupakan ahli kepada konvensyen mengenai pelarian. Kenapa nak serahkan kepada kita semata-mata? Mereka patutnya menerima pelarian-pelarian Rohingya. Jadi kita tegas kali ini, kita tak boleh menerima lagi. Kalau boleh, dan kita akan bincang dengan kerajaan Bangladesh untuk hantar balik mereka ini. Dan kalau kita lebih rasa lebih selesa, kalau negara-negara dunia, negara-negara ketiga yang merupakan penandatangani konvensyen ini supaya dapat menerima pelarian-pelarian ataupun pelarian Rohingya daripada Malaysia ini. Ya, kita harap kita dapat satu, boleh kita selesaikan. Kalau mereka boleh menerima, maka banyak isu boleh diselesaikan mengenai pelarian Rohingya ini. Dan kepada pelarian Rohingya, janganlah menganggap apabila mereka datang kita akan terima selepas ini. Kita akan hantar mereka balik. Kalau tidak ke Cox's Bazar pun, sekurang-kurangnya boleh hantar balik ke tempat kawasan baru yang ditempat, yang diwujudkan oleh kerajaan Bangladesh tadi.
Okay, Datuk Sri, soalan saya